Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 12 Januari bersama saya Nazira Syaringat dan Jurubahasa Isyarat Muhammad Amsyar Zamani. Kita saksikan dahulu tajuk utama malam ini. Kediaman Ngeh Toham dibakar. Juga geng samun pengguna ATM tersungkur. Suspek dipercayai terlibat dalam kes kebakaran melibatkan kediaman Ahli Parlimen Beruas, Datuk Ngeh Koham di Taman Sumarak Jaya Air Tawar Manjung awal pagi Rabu lalu ditahan polis hari ini. Ketua Polis Perak Datuk Seri Muhammad Yusri Hasan Basri berkata lelaki berusia sekitar 30-an itu ditahan kira-kira jam 4 pagi tadi di Shah Alam Selangor. Menurut Datuk Sri Muhammad Yusri, dua telefon bimbit turut dirampas daripada lelaki berkenaan. Katanya, suspek direman lima hari bermula hari ini sehingga 16 Januari depan bagi membantu siasatan. Kes disiasat di bawah Seksyen 435 Kanun Kesiksaan kerana hianat dengan api. Dalam kejadian awal pagi Rabu lalu, tiga kenderaan milik Koham terbakar dalam satu kejadian kebakaran di rumah beliau, dipercayai perbuatan hianat. Kebakaran itu membabitkan sebuah kereta Mercedes-Benz musnah manakala dua kenderaan kenderaan lain jenis Honda CRV rosak di bahagian bumper belakang serta bahagian badan sebelah kanan dan Toyota Hilux di bahagian hadapan pacuan empat roda tersebut. Turut ditemui di lokasi kebakaran adalah botol disyaki mengandungi Molotov Cocktail. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Negeri Perak juga telah mengambil 11 sampel di lokasi kebakaran yang berlaku di kediaman Koham bagi siasatan lanjut. Sebuah kereta rasmi milik seorang hakim mahkamah persekutuan didakwa telah digoris dengan benda tajam selain nombor pendaftaran serta lambangnya dicabut di Taman Koperasi Polis Fasa 2 di Ibu Negara. Ketua Polis Daerah Sentul Ahmad Sukarno Muhammad Zuhari berkata pihaknya menerima aduan daripada seorang warga tempatan sekitar jam 8.50 malam ketika kereta itu diparkir di tepi jalan. Pengadu yang juga pemandu kepada hakim berkenaan hanya menyedari kejadian itu selepas selesai menunaikan solat Fardu Isyak di masjid berdekatan lokasi tersebut. Bertindak melalui aduan itu, satu pasukan polis cawangan ditujuh bahagian siasatan jenayah Ibu Pejabat IPD Sentul telah membuat serbuan berdasarkan hasil risikan yang dijalankan. Dalam serbuan itu, polis berjaya menahan dua lelaki tempatan yang juga adik-beradik dari Batu Kif. Dia umur 15, satu lahir bulan 1, satu, satu lagi lahir bulan 12. Masih sekolah. Masih motif dia suka-suka ni, motif budak nakal lah. Motif dia kalau tengok apa ni daripada hasil sesatan lambang hakim tu dia cabut adik cabut bagi ke abang hadiah kepada abang sebab abang ni nama hakim. Hasil sesatan mendapati kedua-dua suspek bertindak menconteng permukaan kereta tersebut menggunakan sebiji batu dan mengaku dengan sengaja mematahkan lambang hakim di kereta tersebut selepas pulang bermain bola di padang berdekatan. Tambah beliau, kedua-dua suspek tidak mempunyai rekod jenayah sebelum ini. Menurut Ahmad Soekarno, kes tersebut disiasat di bawah Seksyen 427 Kanun Kesiksaan yang memperuntukkan hukuman penjara tidak melebihi dua tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Dalam kes berlainan Ahmad Soekarno berkata kumpulan Samun Geng Pian yang aktif menyamun di Perak dan Kuala Lumpur sejak 2020 akhirnya tumpas dengan penahanan dua suspek baru-baru ini. Tangkapan itu dibuat susulan kejadian Samun bersenjata di sebuah bank di Kepong penghujung bulan lalu. Kedua-dua lelaki berusia 38 tahun itu ditahan dalam serbuan berasingan di Perak dan Pahang pada 4 dan 6 Januari lalu Siasatan mendapati suspek mempunyai pelbagai rekod kesalahan jenayah lampau samun iaitu sebanyak 28 kes di Perak dan 6 di Kuala Lumpur. Ada ketikanya malam, ada awal pagi dia tengok sasaran dia lah, target dia ada orang masuk keluar dengan ke ruangan mesin ATM tu dia ambil peluang tu lah. Rumah dia di sana, tempat tinggal di sana, jadi tindakan susulan daripada risikan yang kita buat mengesan kedudukan dia di alamat tersebut dan tangkapan kita jalankan di sana. Lah. Turut dirampas empat buah telefon bimbit pelbagai jenama, dua pasang pakaian yang dipakai ketika kejadian, dua buah topi keledar, sebuah motosikal serta sebilah pisau. Kes disiasat di bawah Seksyen 395 atau 397 Kanun Keseksaan kerana melakukan samun berkumpulan sehingga menyebabkan kecederaan. Kastam Perlis berjaya merampas hampir 700 kilogram ketum dalam tempoh dua hari. Pengarahnya Ismail Hashim berkata kegiatan peneludupan itu mendapat permintaan tinggi dari negara jiran ekoran kualiti ketum yang lebih baik berbanding Thailand. Jelas Ismail, serbuan pertama dilakukan jam 1 petang pada 3 Januari lalu. Sepasukan anggota Kastam dari unit dakotik padang besar telah melakukan eh, pemeriksaan di sebuah rumah tidak bernombor beralamat Jalan Kampung Melayu Pak Daud Kampung Batu 15, Kaki Bukit Perlis. Hasil pemeriksaan setelah menunggu dalam lingkungan 30 minit, pasukan telah menjumpai 23 guni mengandungi daun-daun hijau disyaki daun ketum yang dianggarkan seberat 476 kilogram bernilai RM 4760 Beliau berkata demikian dalam sidang media di Pejabat Jabatan Kastam di Raja Malaysia Padang Besar hari ini. Tambahnya serbuan kedua pula dilakukan keesokan harinya pada jam 9.30 pagi di sebuah pondok kosong di Jalan Wang Kelian juga di kawasan kaki bukit. Jelas beliau pemeriksaan lanjut menemui 10 plastik hitam mengandungi daun hijau dipercayai ketum seberat 200 kg bernilai RM2000. Pihaknya percaya dalam kedua-dua kes ini anggota sindiket dipercayai menggunakan kedua-dua premis itu sebagai lokasi transit yang terbiar sebelum diseludup ke negara jiran. Siasatan awal katanya turut mempercayai kedua-dua kes ini dilakukan oleh sindiket yang sama namun tiada tangkapan dilakukan dalam serbuan itu. Kegiatan penyeludupan itu berkemungkinan didorong tanaman ketum di negara jiran belum mencapai matang atau kualiti terbaik kerana masih di peringkat awal penanaman ketum dibenarkan di negara itu. Kes disiasat mengikut Seksyen 30-3 Akta Racun 1952. Dua sahabat yang juga penjawat awam dihukum penjara 35 tahun selepas didapati bersalah kerana membunuh bayi lelaki berusia 23 bulan 5 tahun lalu. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menjatuhkan hukuman itu selepas pihak pembelaan gagal menimbulkan sebarang keraguan munasabah di akhir kes mereka. Hakim Datuk Muhammad Jamil Hussein memutuskan hukuman itu kepada ibu kanak-kanak terbabit Nur Aisyah Muhammad Yunus, 40 tahun dan rakan serumahnya Nur Aisyah Ibrahim, 37 tahun. Kedua-dua tertuduh diarahkan menjalani hukuman penjara dari tarikh ditangkap pada 4 November 2019. Selepas meneliti keterangan semua saksi, mahkamah mendapati kedua-dua tertuduh gagal memberikan penjelasan bagaimana mangsa mendapat kecederaan. Tertuduh juga mengakui mangsa berada dalam rumah itu ketika kejadian. Mengikut pertuduhan Nur Aisyah dan Nur Aisyah didakwa membunuh budak lelaki berusia 23 bulan di sebuah rumah di Jalan P5A, Serut 5 Fasa 5R4 Persin 5 Putrajaya antara pertengahan September hingga 4 November 2019. Pendawaan dilakukan mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiksaan dan dibaca bersama Seksyen 34 Kanun kanun kesiksaan yang memperuntukkan hukuman mati atau penjara antara 30 hingga 40 tahun dan jika tidak dihukum mati, perlu dikenakan sebatan tidak kurang 12 kali. Seramai 19 saksi pendawaan dan 9 saksi pembelaan termasuk tertuduh memberi keterangan dalam perbicaraan bermula November 2021. Sebelum ini, media melaporkan bayi lelaki itu didera Hasil bedah siasat dijalankan mendapati punca kematian mangsa disebabkan kecederaan di pinggul dan hati akibat hentakan objek tumpul dan keras. Terdapat 89 kesan lebam, lecur, calar baru dan lama di seluruh anggota badan mangsa. Jangan biarkan Islam lompong tanpa pengisian bermakna. Alhamdulillah bertemu kembali. Islam tidak boleh dibiarkan kelihatan bagai warna yang suram... ...serta nama yang lompok tanpa pengisian bermakna. Justru Sultan Perak, Sultan Nazrin Mu'izzuddin Shah bertitah... ...usaha pembangunan insan wajar diberi fokus... ...dan umah bertanggungjawab mewarnakan dan mengisi Islam... ...dengan kandungan yang meyakinkan. Imej Islam dan gambaran masyarakat dunia terhadap Islam dipengaruhi oleh tahap pencapaian dan status kejayaan umat Islam. Islam akan lebih dihormati dan Islam akan terus dimuliakan jika majoriti penganut Islam terdiri daripada ummah yang memperlihatkan prestasi pencapaian yang cemerlang dalam pelbagai bidang. Sultan Nazrin bertitah agama Islam tegak atas dasar ilmu yang merupakan teras untuk membangunkan masyarakat progresif serta tamadun yang agung. Titah baginda tahap penguasaan ilmu akan menentukan tahap pengertian, fahaman dan penguasaan sesuatu bidang kehidupan. Ilmu ialah komponen yang akan membentuk nilai-nilai keperbadian seseorang insan yang akan mengangkat taraf kehidupan masyarakat dan menjulang kemuliaan sesuatu bangsa dan negara. Malah ilmu titah baginda berperan sebagai perisai paling kukuh untuk melindungi manusia daripada tergelincir akidah kerana terpengaruh dengan tafsiran ulama samaran atau terpesong fahaman kerana ungkapan kata-kata pemimpin palsu yang bertopengkan agama. Sultan Nazrin bertitah demikian pada Majlis Pengurniaan Watika Pelantikan yang dipetua dan anggota Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak dan Hakim Mahkamah Syariah Negeri Perak di Kompleks Islam Darul Rizwan di Ipoh hari ini. Pada majlis tersebut, Baginda memperkenan lantikan dua anggota maib daripada kalangan belia serta lantikan wakil belia dalam jawatan kuasa Baitul Mal Negeri dan Daerah. Dalam majlis sama Sultan Nazrin Muizzuddin Shah bertitah, peguam syar'i yang memiliki sijil amalan guaman syar'i di negeri lain diterima untuk beramal di Perak tanpa lagi perlu melalui ujian dan temuduga. Jawatan Kuasa Penerimaan Peguam Syar'i Jelas Baginda telah memperakukan tata cara penerimaan peguam syar'i menurut Seksyen 69 Kurungan 4 Enakmen Pentadbiran Agama Islam Perak 2004. Kini mereka hanya perlu mengemukakan permohonan kepada jawatan kuasa berkaitan untuk diperakukan boleh beramal sebagai peguam syari di negeri Perak. Tita Sultan Nazrin langkah tersebut akan memudahkan hasrat para peguam syar'i yang mahu melakukan amalan guaman di negeri Perak selain memberikan manfaat kepada anak guaman untuk mempunyai pilihan mendapatkan khidmat guaman syar'i lebih luas. Sementara itu pada majlis ini baginda turut berkenan mengurniakan watikah lantikan 8 hakim mahkamah syariah Perak iaitu seorang hakim mahkamah rayuan utama syariah dan 7 hakim mahkamah rayuan syariah. Penyerahan watika pelantikan Hakim Mahkamah Syariah Perak hari ini juga mengukir sejarah baru dengan pelantikan Hakim Wanita di peringkat Mahkamah Rayuan Syariah. Nurhadina Ahmad Zabidi menerima watika pelantikan daripada Sultan Nazrin sebagai Hakim Mahkamah Rayuan Syariah Perak. Nurhadina berkelulusan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIAM dalam Sarjana Undang-Undang, Diploma Undang-Undang dan Pentadbiran Kehakiman Islam, Sarjana Muda Undang-Undang Syariah dan Sarjana Muda Undang-Undang Kepujian. Kementerian Pengangkutan tidak lagi menganjurkan majlis pelancaran kempen keselamatan jalan raya bagi setiap musim perayaan mulai tahun ini. Menterinya Anthony Locke menegaskan keputusan itu dibuat bagi menjimatkan kos yang menelan antara RM100,000 ke RM200,000 bagi setiap majlis. Anthony Luke berkata kos perbelanjaan terbabit boleh disalurkan untuk menambah baik kempen keselamatan sedia ada yang boleh memberi manfaat secara langsung kepada rakyat. Bagaimanapun katanya, jika ada syarikat swasta mahu melakukan kempen itu, ia terpulang kepada mereka. Pihaknya hanya menghentikan penggunaan bajet kementerian untuk majlis-majlis berkenaan untuk penggunaan tujuan yang lebih baik. Contohnya memberikan topi keledar percuma bernilai RM55 setiap satu kerana masih ada yang menggunakan topi keledar lusuh. Selepas ini, Israel Berang dituduh lakukan genosid. Temu kembali, kita beralih ke perkembangan konflik di Gaza. Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu dengan angkuhnya membidas tindakan Afrika Selatan yang mendakwa Israel di Mahkamah Jenayah Antarabangsa ICJ atas tuduhan pembunuhan beramai-ramai. Netanyahu sebaliknya berkata negara haram Israel itu yang kononnya mempunyai tentera paling bermoral di dunia אנחנו נלחמים במחבלים ואנחנו נלחמים בשקרים. היום שוב ראינו עולם הפוך. מדינת ישראל מואשמת ברצח עם בשעה שהיא נלחמת ברצח kenyataan Netanyahu ini sama sekali tidak menggambarkan realiti sebenar yang berlaku apabila Zionis tidak berhenti membantai setiap sudut Gaza memasuki 100 hari perang jumlah korban pula meningkat kepada lebih 23000 orang dengan 10000 daripadanya adalah kanak-kanak semalam Israel didakwa di ICJ selepas mahkamah membenarkan rayuan Afrika Selatan yang memohon agar Israel menggantung serta-merta operasi ketenteraan di Gaza Genocides are never declared in advance, but this court has the benefit of the past 13 weeks of evidence that shows incontrovertibly a pattern of conduct and related intention that justifies a plausible claim of genocidal acts. Perbicaraan di The Hague Belanda dihadiri ratusan penyokong pro-Palestin dan pro-Israel, di mana penyokong pro-Palestin mahu Israel diberi hukuman sewajarnya atas tindakan pembunuhan beramai-ramai yang dilakukan di Gaza. Dan ketika setiausaha Amerika Syarikat Anthony Blinken sedang berunding dengan negara Asia Barat bagi mencari penyelesaian terhadap konflik Gaza, Israel terus membantai Gaza. Di Rafah, sembilan rakyat Palestin terbunuh termasuk seorang bayi dalam serangan udara Zionis yang menyasarkan bangunan kediaman. Menurut penduduk, serangan di Rafah itu dilancar tanpa sebarang amaran dan lebih menyedihkan kanak-kanak turut menjadi mangsa korban. Mereka juga merupakan rakyat Palestin yang berasal dari utara dan berpindah ke Rafah untuk menyelamatkan diri. Sementara itu, dalam serangan di Dir Al-Balah, sembilan lagi terbunuh, manakala 13 cedera dalam serangan Israel awal pagi tadi. Kesemua mayat itu dan mangsa cedera diuruskan oleh Persatuan Bulan Sabit Merah Palestin. Di Han Yunis, penduduk dilihat bertempiaran lari untuk menyelamatkan diri selepas letupan kedengaran berhampiran Hospital Nasir. Memetik laporan Al Jazeera, Jet Israel juga didakwa melakukan serangan udara pada altitud rendah ketika pertempuran hebat berlaku di darat. bekas kaki tangan Kementerian Kesihatan Palestin mahu terus berbakti kepada rakyat negara itu dengan memberi rawatan kecemasan kepada mangsa perang. Bagi tujuan berkenaan, Zaki Shahin yang juga seorang doktor sanggup menjadikan kedai miliknya sebagai pusat rawatan di Rafah. Cetusan ID itu amat membantu rakyat Gaza di mana setiap hari dia menerima 30 hingga 40 kes dengan tumpuan diberikan kepada rawatan melecur dalam kelangan kanak-kanak dan warga emas, inisiatif itu sekurang-kurangnya dapat meringankan beban mangsa perang yang tidak perlu bekerja-kerja ke hospital. Lebih-lebih lagi pada waktu malam sekaligus dapat mengurangkan kapasiti pesakit di hospital. Hospital di hawadis, dan di perangkat dan di peralatan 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 dan dan مدنيين نايمين في المستشفى انا رحت شفت اه عليهم الله يكون بعونهم في المستشفى Zaki sebelum ini pernah berkhidmat di Jabatan Kecemasan dan inisiatifnya ini mendapat sokongan kesihatan dari aspek bantuan perubatan. Pengeluaran getah meningkat 9.3%. Laporan BI Niaga Pengeluaran getah asli Malaysia meningkat 9.3% kepada 30,669 tan pada November 2023 berbanding 28,048 tan yang direkodkan pada November 2022. Peningkatan itu disumbangkan terutama oleh sektor pekebun kecil. Menurut Ketua Perangkawan Jabatan Perangkaan Malaysia Datuk Seri Dr. Muhammad Uzir Mahidin, pengeluaran getah asli negara pada November 2023 disumbangkan sektor pekebun kecil sebanyak 85.3% berbanding sektor estet pada 14.7%. Katanya dalam kenyataan mengenai perangkaan getah bulanan Malaysia November tahun lalu berasaskan bulanan jumlah stok getah asli pada November 2023 meningkat 13.2% kepada 102%. 72335 tan daripada 152196 tan pada Oktober 2023. Tambahnya kilang pemproses getah menyumbang stok akhir sebanyak 89.8%, diikuti kilang pengguna getah 10.1% dan estet getah 0.1%. Pasaran getah Kuala Lumpur pula menunjukkan tren bercampur-campur. Secara keseluruhannya sentimen positif disumbangkan oleh langkah rangsangan yang diumumkan oleh China dan sasaran ekonomi positif bagi 2024 walaupun kekurangan bekalan getah asli oleh pengeluar utama terutamanya oleh Thailand. Prestasi ekspor disumbangkan oleh produk berasaskan getah asli seperti sarung tangan getah, tayar, tiup dan benang getah. Sekian berita Al-Hijrah untuk malam ini. Saya Nazira Syaringat dan Juru Bahasa Isyarat Muhammad Amsyar Ruzamani. Satukan rumah dengan ilmu bagi memperkasa Malaysia Madani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.